menggebu pada hati para murid, yang kurniakan keinginan kepada hati murid ni siapa dia? Allah. Allah tak bagi kita, tetap tak bagi. Allah tak bagi kita, tetap Allah tak bagi. Allah tak pilih kita, tetap Allah tak pilih. Bagi siapa yang dikehendakinya, siapa yang Allah mau, Allah akan bagi. Siapa yang Allah mau pada kebaikan, dia akan bagi. Siapa yang Allah mau lari daripada kejahatan, Allah akan bagi. Hebat kok manalah tuan-tuan, jika kita tidak dengan pertolongan daripada Allah, kita tak mungkin boleh meninggalkan kejahatan dan kemaksiatan. Sebab zaman ini zaman majoriti orang buat jahat. Majoriti orang buat jahat. Yang buat baik minoriti. Dan ketika kita mengikut majoriti, kita rosak tuan-tuan. Kita rosak. Jaga-jaga zaman ni. Allahu Akbar. Baik. Lalu menggugah mereka menuju jalan kebahagiaan. Allah dorongkan kita kepada jalan kebahagiaan. Bila Allah pilih kita, maka Allah dorongkan kita, Allah mudahkan kita, Allah bukakan kita kepada jalan kebahagiaan. Tuan-tuan, jalan bahagia ni apa? Yang merupakan iman. Iman kita makin kuat, kita akan tahan iman kita, kita akan kukuh iman kita. Kita percaya ni, Islam ni, Islamlah segala-galanya. Tak ada dah cara lain melainkan cara Islamlah yang lebih baik. Allah akan dorongkan kita kepada ibadah. Buat ibadah. Aku kada masa dah, umur aku dah 50 lebih dah, badan dah tak larat. Saya akui tuan-tuan, badan saya aku tak larat dah. Tuan-tuan dengar suara saya pun macam vibrate sikit. Saya dah pesan dengan orang rumah lah, dengan orang rumah, dengan anak-anak. Dalam masa terdekat ni, kalau saya pi, hang buat ni, hang buat ni, hang buat ni. Saya pesan tak siap dah kat semua. Sebab kita tak tahu umur kita macam mana. Kita tak tahu umur kita macam mana. Allah nak panggil kita bila-bila masa. Tuan-tuan pun perasan benda ni. Kita lah pun tak kuat, kena hujan sikit ya tak larat. Demam ke bawah, demam ke bawah. Elok. Lah macam tu lah. Zaman ini. Baiklah. Sebab zaman ini bukan zaman 20 tahun yang dulu. Tak sama tuan-tuan. Tak sama. Ujian. Ujian atas iman, atas Islam. Yang Nabi kata, besok umat aku akhir zaman, umur dia tak panjang. Umur dia tak panjang, badan dia tak kuat. Maksud kata Nabi, badan lemah tu apa? Mereka ni malas buat ibadat. Umur dah lah pendek, tak panjang. Tapi ibadat malas. Ibadat kita tak boleh nak buat. Semayang sunat isyak tak boleh buat. Semayang sunat witir tak boleh buat. Tapi kita dah ada ujung-ujung dah. Kita berubahlah. Saya berubah, tuan-tuan berubah, sama-sama kita berubah tuan-tuan. Kita tak tahu Allah panggil kita bila. Dan penghapusan segala bentuk gambaran dan kebiasaan tanpa hakikat. Allah bukakan kepada kita jalan segala perkara-perkara yang tipu kita, yang bawa kita kepada lalai, dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah pelihara kita. Allah.